Okay, hi, Assalamualaikum and good morning to all students. Okay, minta maaf hari ni lambat sikit nak boleh start kelas sebab cikgu baru duk setting. Okay, baik. Uh, okay, sekarang dah 16 orang lah, 16 orang. Memang waktu macam ni memang banyak ni lah. Sekejap lagi akan ada bertambah. Okay, sebelum kita belajar untuk learning standard hari ini, cikgu nak ingatkanlah untuk latihan, okay, untuk latihan masih ada yang belum hantar. Okay, jadi cikgu harap, okay, siapa yang belum hantar tu tolong hantarlah, okay. Baik, cikgu nak respons tentang latihan yang awak dah hantar. Okey, kebanyakannya yang hantar tu boleh buat. Cuma dari segi cara menulis. Okey, cara menulis tambah tolak integer tu. Okey, sekejap cikgu sharekan skrin dulu. Bukan yang ini. Sekejap. Okey. Okey, cikgu tunjuk nampak tak? Tak nampak sekejap ya. Display. Let's view. Apa yang cikgu tunjuk tadi yang ni lah. Sekejap sekejap, minta maaf. Let's view. Sekejap Okey, baik. Okey, ini siapa punya, dia tahulah siapa punya ni. Siapa yang tulis ni. Okey, baik. Ada beberapa orang lah yang cikgu tengok cara tulis tak betul lah. Okey, cara tulis tambah tolak untuk integer. Awak punya jawapan betul. Cuma dari segi cara nak menulis tu. Bagi betul lah. Selepas ni tolong bagi betul lah. Okey, yang ni. Okey, bila melibatkan tambah tolak integer, yang melibatkan negatif integer. Okey, contoh yang ini. Okey, sekejap ada yang masuk tu. Okey, contoh yang ni Okey. So, apa yang awak perlu buat? Okey, 2 tambah 4 tu betul cara tulis. Okey, yang tak betulnya cara tulis negative 5 plus negative 2. Jangan tulis terus macam ni. Bila melibatkan tambah tolak integer, awak kena letak dalam bracket untuk bezakan antara operation dengan simbol untuk integer. Okay, please take note untuk siapa-siapa yang ada buat salah macam ni lah. Okay, cara tulis yang betul. Okay, selepas operation tu yang tambah. Itu operation. Negative 2 is negatif depan tu simbol untuk integer. So you have to separate by using bracket. Itu sajalah teguran cikgu. Okay, ada lagi yang cikgu nampak ada cara tulis. Okay, yang ni cikgu betulkan kat mana nak tengok balik. Cikgu dah go through. Cikgu tak semak one by one lah. Okay, sebab cikgu tengok semuanya jawab dengan betul. Cuma ada cara tulis tu lah, cara tulis yang salah. Mana dia? Semalam cikgu ada tengok. Siapa punya jumpa atas ni. Kejap kita tengok ada. Sebab mungkin ada yang sama, buat kesilapan yang sama tu. Mana dia? Tak sampai lagi. Sekejap Jawapan semua jawapan yang betul lah. Jawapan tak ada masalah, awak dapat jawapan. Cuma dari segi cara menulis. Yang ni pun sama juga. Yang ni pun sama juga cara tulis integer, penambahan integer tu sepatutnya letak dalam bracket. Okay. Yang tu siapa ni? Cikgu tak sebut nama lah nah. Cikgu tak sebut nama. Okay, and this one. Okay, yang ini. Okay. Kalau awak nak tulis, cikgu tak boleh nak naik, boleh naik. Okay. Kalau awak nak tulis ni, mana dia? Mana dia? Mana yang cikgu tengok tadi? Okay, this one lah. Okay, yang ni. Okay.
Cara nak tulis dia, kalau awak nak buat dalam bentuk coordinates, dua-dua dalam bentuk coordinates. Harap awak nampak lah yang ni. Okay. Yang ni nampak dah, ternampak dah nama kat situ. Okay, cikgu tak nak sebut nama. Okay. Kalau awak nak tulis dalam bentuk vector form, awak tulis dua-dua dalam vector form. Okay. Ni nampak cara nak tulis workings tu. Okey, Masya tanya saya punya okey tak? Okey, nanti kita tengoklah. Okey, nanti tengok. Cikgu tak tunjuk semua kat sini sebab kita nak tengok untuk yang kita belajar lepas ni. Okey, tak apa, nanti cikgu akan tengoklah sebab dah Masya ada tanya, nanti cikgu akan personal tengok. Okey, selepas kelas nanti. Okey. Itu saja teguran cikgu lah tentang, okey, ada satu lagi. Tadi tentang cara awak tulis tambah tolak integer, kemudian cara awak tulis workings dekat sini. Okey, kalau nak tulis dalam bentuk koordinat, dua-dua dalam bentuk coordinates. Kalau nak tulis dalam bentuk vector form ataupun yang dalam translation tu lah kan. Okey, awak dua-dua awak tulis dalam bentuk vector form. Okey. Okey, satu lagi, bila nak melukis, kat sini yang betul, ini okey, tak ada masalah. Ni lukisan salah ni. Okey, lukisan salah ni. Lecture me ramen. Ada ke yang nama lecture me ramen dalam kelas ni? Okey. Okey. Siapa nama? Cikgu tak tanya lah. Okey. Tengok balik awak punya lukisan ni. Okey, tengok balik. Tak betul ni yang ni. Yang ni tak betul. Awak tengok Okey, dah ternampak dah kat sini. Okey. Bahagian ni betul. This one correct. Okey. Kemudian awak tengok yang ni base dia ada 2 sahaja. Tapi sekarang ni awak dah base 3. 3 unit, 3 kotak. Cikgu harap awak nampak. Cikgu harap awak nampak. Okey. So sepatutnya lukisan awak macam mana? Lukisan awak sepatutnya 2 sahaja. Sini saja, macam ni saja. Okey, betulkan yang ni siapa punya ni? Okey, yang ni betulkan. Alright. Okey. Yang lain-lain pun cuba check balik. Cuba check balik, mungkin awak pun ada buat kesalahan jugalah. Okey. Baik, itu dia. Okey, tadi lupa nak cakap. Bila lukis, pastikan awak lukis menggunakan pensel. Jangan lukis guna pen. Okey, lukis guna pensel. Jangan lukis guna pen. Apa-apa sahaja dalam awak buat untuk matematik ni yang nak lukis diagram, lukis guna pensel. Okay, alright. So kita akan tengok what we learn in today's class. Okay, the learning standard. Kejap mana dia? Okay, this one. Okay, awak boleh refer your textbook. Okay, your textbook page 218. Okay, page 218. Boleh tengok dalam page 218 about reflection. Okay, in previous class kita dah belajar ada isometric transformation. There are 3 types of isometric transformation yang awak dah belajar in previous class is translation. Okay, bila translation, awak kena ingat satunya isometric transformation, dia mesti congruence. Apa maksud congruence? Congruence means that the size and the shape of the object and image are same. Okay, alright. Kemudian untuk translation, satunya dia congruence. Kemudian all point move with the same units and same direction. Dan satu lagi, the orientation. Okay, the orientation untuk translation tidak berubah. Okay, hari tu kita dah tengok translation. Okay, untuk reflection, okay, kita tengok kat sini dalam page 218. Okay, cikgu terpaksa gunakan textbook ni lah. Sebabnya cikgu tak sempat nak buat preparation. Okay. When Pravina looks at the mirror, okay, brushing, at the mirror while brushing her hair, she will be able to see her appearance. Awak bayangkan pagi-pagi awak mandi, awak sikat rambut depan cermin kan. Bayangkan awak berada awak sendiri tu, bukan Pravina tapi awak. Okay, the image of Pravina in the mirror is the results of reflection. Hari tu kita dah bincangkan dah sikit tentang reflection yang ada contoh gambar masjid Tuanku Mizan tu. Okay, reflection. So
image awak yang dalam cermin itu adalah salah satu contoh reflection. Okay, reflection is a transformation that occurs when all the points, okay, kat sini dia ada sebut, all the points on the plane are reversed in the same plane on a line. Okay, apa maksudnya reverse tu? Maksudnya orientation dah berubah lah. Okay, awak tengok dalam cermin, okay, yang kanan itu nampak kiri, kiri tu nampak kanan. Bagi orang macam tu lah, cikgu nak explainnya. Okay, kemudian, okay, dia bila reflection dia ada axis of reflection. Okay, bila kita sebut reflection, kita kena tahu dekat mana axis of reflection. Okay, so kita akan tengok dalam cognitive stimulation. Okay, dalam cognitive stimulation, dalam textbook dia ada untuk awak banyak dalam textbook contoh cognitive stimulation yang awak scan sahaja QR code dan awak cuba. Yang tu you have to try. So hari ini cikgu tunjukkan. Okay, sekejap cikgu tunjukkan. Yang mana cikgu pun sekejap display. Okay. Is it this one? Bukan. Sekejap Sekejap. Bukan ini. Yang ini. Awak nampak tak paparan cikgu? Boleh nampak guys? Boleh nampak yang cikgu tunjuk sekarang? Respon? Nampak cikgu, nampak. Okay, baik. Terima kasih. Awak nampak yang cikgu tengah tunjukkan ada gambar apa ni dalam on Charterson plane kan? Okay. So, okay, kita tengok video ni dulu. Okay. Cikgu nak besarkan macam mana Sekejap okay, cikgu besarkan. Okay, video ni memang tak ada sound okay. So awak tengok yang ini, yang dia tunjuk ni, yang ni line axis of reflection. Okay, this one is axis of reflection. Okay, yang sebelah kanan ni is the object. Awak tengok bila dia ubah axis of reflection, apa yang berlaku pada image. This one image. Okay, okay, image tu bergantung kepada di mana dia punya axis of reflection. Okay, okay, cikgu akan tunjukkan contoh. Okay, tadi awak dah tengok dalam video. So awak tengok yang ni yang cikgu tunjukkan contoh. Okay, this one is object. Okay, this one is object. Okay, awak tengok. Okay, untuk A, point A, okay, dia bila dia reflect, dia ada di sini. Ini this one axis of reflection. Okay, point B, dia akan ada jauh lagi. Okay, so caranya awak tengok sini Sini dia ada daripada axis of reflection berapa unit untuk point A, 1, 2, 2.5 macam tu lah. Okay, dalam diagram ni dia bagi dalam bentuk macam ni. 2.5 units. Kalau tengok betul-betul kat sini dia 5 lah, 5 units. Okay, 5 units kalau kita tengok pada scale ni. So, selepas daripada axis of reflection pun dia jarak yang sama. Okay, dia jarak yang sama. Okay, kita kena dapatkan point tu. So, untuk axis of reflection kita kena tahu dulu, untuk reflection, nak tahu dekat mana image, kena tahu dulu dekat mana axis of reflection. Okay, cuba tengok bila cikgu ubah, okay, bila cikgu ubah axis of reflection. Okay, yang ni cikgu ubah secara bagi dia dekat sikit pada image. Okay, so dekat sikit pada objek. Okay, so kalau cikgu ubah kedudukan, awak tengok okay, apa yang jadi. Okay, so dia reflect, dia ikut di mana, okay, dia akan perpendicular. Okay, nanti kita akan buat aktiviti tu lah. Kita akan buat aktiviti tu, dia akan nampak, kita kena cari dulu line yang perpendicular dengan axis of reflection. Nanti kita akan tengok. Okay, ini contoh untuk reflection, boleh nampak. Okay, cikgu cuba ubah bentuk objek dulu, boleh? Okay, nampak cikgu ubah bentuk objek. So, nampak garisan yang BD ni, okay, untuk objek dia duduk sebelah kanan. Untuk objek. Untuk dia punya image duduk sebelah kiri. Ini yang dinamakan dia punya orientation dia berubah. Okay. Alright. Ini contoh. Okay. Nanti awak boleh cuba
Okey, tengok dalam textbook tu sama ada awak scan QR code ataupun awak type semula dia punya URL tu. Okey, untuk awak explore. Okey. Kejap Okey. Alright, kita continue tengok. Tadi cuma nak tunjukkan apa dia, okay, supaya awak faham apa dia axis of reflection, apa dia reflection. Okay, so here kita tengok dalam textbook, next page ya. Reflection have certain features. Okay, ada beberapa features untuk reflection. Apa dia? Kita tengok. Object and image are on the opposite sides of the axis of reflection. Tadi kita dah tahu apa dia axis of reflection. Okay, kena ada axis of reflection. Okay, tadi cikgu dah tunjuk bila this one axis of reflection, katakan this one point A. Okay, cikgu tunjuk dalam bentuk line dulu Okay, point B. Okay, so kalau dia reflect, point A image akan ada di sebelah kanan. Okay, dan point B image akan ada di sebelah kiri. Okay, orientation dia berubah, opposite side. Right? Itu features yang pertama untuk reflection. And then yang kedua, object and its image have the same perpendicular distance from the axis of reflection. Okay, dekat sini ada perkataan same perpendicular distance. Okay, apa dia perpendicular distance? Sekejap, tak boleh besarkan dah yang ni. Okay, apa dia perpendicular distance? Okay, cikgu tunjukkan contoh yang lain. Sekejap Okay, so ini axis of reflection. Okay, this one is point A. Kemudian cikgu lukis point B dekat bawah. Okay, alright. So nak tahu dia punya apa dia perpendicular reflect, dia punya perpendicular distance. Okay, kita lukis ataupun kita construct the perpendicular line. That's why masa form 1 awak belajar how to construct the perpendicular line. Jadi nanti untuk awak nak lukis image untuk reflection, awak kena apply balik what you have learned in form 1. Okay, how to construct the perpendicular line. Okay, so kena dapat perpendicular line dulu. Okay, katakan this one 2 units. Okay, so awak kena dapatkan perpendicular line ni. Okay, also 2 units untuk dapatkan image untuk A. Okay, begitu juga untuk B. Okay, yang ni perpendicular distance dia katakan 4 units. Okay, cikgu gunakan perkataan perpendicular distance. Okay, perpendicular distance 4 unit. So selepas axis of reflection ni pun ada line perpendicular, this one pun mesti 4 units. Itu maksud same distance, same perpendicular distance. Okay, here is B image. So kita dapat dia punya reflection, line dia macam tu. Okay, ini contoh. Okay, nanti awak akan go through the example. Yang seterusnya, apa lagi features untuk reflection? Okay. Right, tadi yang pertama awak kena tahu dia punya image dia akan ada opposite side. Okay, the opposite side of the axis of reflection. Yang kedua, dia mesti same perpendicular distance all points yang ada pada object dengan image, dia ada same perpendicular distance. Okay, yang ketiga, shape and size of image is the same as object. Okay, yang kita kata congruence. Okay, congruence. Okay, apa maksud ini? Ini maksudnya congruence. Okay, congruence means congruence means same shape and same size. Okay, but ini bezanya dengan translation. Okay, untuk reflection, orientation will be reverse, akan jadi terbalik. Okay. Okay, yang keempat, image of a point on axis of reflection is the point itself. Okay, image of point on the axis of reflection. Okay, apa maksudnya ni? Maksudnya, kalau katakan, okay, contoh yang cikgu bagi senang awak pergi dekat cermin, awak betul-betul letakkan hidung awak dekat atas cermin tu. Okay, cermin itu ialah axis of reflection. Hidung awak
okey, yang betulnya yang okey, hidung awak. Kemudian hidung yang image tu dia pun ada atas cermin. Itu maksudnya. Okey, maksudnya bila harap awak faham lah bila cikgu cakap macam tu, awak letilah letak hidung awak dekat dekat kan, dekat cermin. Okey, this one is axis of reflection. Contoh. Okey. Kemudian ada this one. Ni hidung lah ni. Hidung siapalah mancung sangat tajam ni. Okey. Alright. Point yang ada pada axis of reflection, okey, itu juga merupakan, okey, kalau cikgu reflect, okey. Right. Reflect. Point yang besar yang atas tu juga merupakan image. Okey. Contoh yang mudah untuk cikgu nak bagi tahulah. Okey, nanti akan ada example yang lain. Okay, so kena tahu that 4 features of reflection. Okay, right. Apa lagi yang ada? The symmetry. Symmetry is a type of match in terms of size and shape between one side or one part in the direction of an object. The line of symmetry is the line that divide a form into two congruent parts. This line also divide the perpendicular lines that connects all points which join the object and image. Okay. Dalam erti kata lain, okay, yang ayat panjang-panjang tadi, the line of symmetry is the axis of reflection of image and object. Okay, awak belajar dah apa dia maksud, awak dah belajar semasa awak belajar polygon. Awak dah belajar apa yang dimaksudkan dengan symmetry. Symmetry means that when you fold that object, okay, you fold and then ada satu line, okay, kalau dia punya shape dia overlap each other, so itu adalah line of symmetry. So maksudnya dia akan dapat congruence, dia akan dapat shape yang sama dan size yang sama. Okay, alright. The property of an image of reflection are, okay, apa dia property dia? Sekejap cikgu ni. Okay. Okay. Baik. The image is the same shape and the same size. Okay. Yang erti dalam terms yang lebih mudah, congruence. Okay. Congruence. Image dan juga object, same shape, same size. Okay, cuma apa dia? Cuma the image have different orientation. Okay, different orientation, inverted sides and form mirror image with one another. Okay, maksudnya dia punya tu terbalik lah. Okay, different orientation. Okay, macam cikgu sebut tadi, yang kanan jadi kiri, yang kiri jadi kanan. Alright, look at this example, example 13. Okay, example 13. Which of the following pattern shows the orientation of a reflection? Okay, awak tengok pada diagram untuk example A, ini reflection. Okay, kat mana dia punya axis of reflection? Okay, kita boleh cari. This one is the axis of reflection. Kalau dia tanyalah kat mana axis of reflection. Okay, kemudian untuk B. Okay, is it B reflection? No. Sebab apa? Awak tengok point this one, yang cikgu colorkan tu, dia berada on the same orientation. Okay. Ini bukan reflection, tapi ini ialah translation. Okay. Sebab dia tak inverted ataupun dia tak berubah dia punya orientation. Okay. So this one is not reflection. Okay. And then untuk C, okay. So here is the axis of reflection. Awak tengok dia punya orientation, dia inverted. Okay, dia terbalik. Okay, right. Itu cara nak determine which one is the reflection. Okay, kena tengok pada orientation of the image and object. Okay, right. Look at example 14. Okay, example 14, complete the sketch below. Okay, ini dia bagi contoh yang mudah. Okay, yang dotted line here, yang kat sini ialah dia punya axis of reflection. Okay, this one axis of reflection. Ataupun ada juga dia tulis sebagai line of reflection. Okay, alright. So macam mana kita nak lukis? Sebelum ni awak dah lukis untuk translation.
Okay. Translation awak ikut sebiji-sebiji dia punya shape kan. Okay. Dia punya orientation semua. Tapi untuk reflection awak kena tengok. Okay. Cikgu gunakan color yang lain. Okay. Awak tengok untuk line this one yang cikgu tandakan tu. Okay. Dia ada 2 unit secara menegak vertically and 1 unit horizontally. Okay. So kena tengok betul-betul. So kita lukis. Bagi betul. Maksudnya kita songsangkan dia, kita invertkan dia, kita tukarkan orientation dia. Okay. Kemudian this one ada 1, 2, 3. Okay. Ada 3. Okay. Ada 3. Okay. Kemudian dia naik 1. Okay. So kita lukis bagi betul. Betul ke ni? Salah tu. Cikgu lukis salah dah. Okay. Alright. Kat sini dia cuma ada 2 secara horizontal and 1 secara vertical. Mana dia? Okay. Alright. And then yang ni kita boleh sambung. Okay. So this one yang cikgu lukiskan menggunakan blue color itu ialah dia punya image of reflection. Okay. Awak tengok dia punya orientation berubah. Okay. Berubah. Apa yang maksud berubah? Awak tengok point yang cikgu highlightkan. Yang tu berada di sebelah kiri. Asalnya dia duduk sebelah kanan. Alright. Okay. Tadi kita dah tengok tentang reflection. Now, apa dia reflection? The features of reflections. Okay. Okay. Now kita akan tengok how to describe. Okay. How to describe reflection using various representation. Kalau untuk translation, okay, kita boleh gunakan vector ataupun kita kita gunakan describe in terms of how it move. Berapa unit ke kanan, berapa unit ke kiri, and then berapa unit upwards and downwards. Itu untuk translation. Untuk reflection macam mana pula? Kita akan tengok sini example 15. In the following Charterson diagram, the triangle M image, okay. Sekejap okay. M prime, tu M untuk image lah. Is the image of triangle M. Okay, so kat sini bila awak baca ni, okay, awak kena tahu yang mana image, yang mana objek. This one is image. Okay, this one is object. Okay, penting kena tahu kat mana image, dekat mana objek. Supaya awak nak dapat, nak describe dengan betul about the reflection. Okay, describe the reflection. Okay, so kita tengok kat sini. Awak tengok dalam lukisan ni, yang di atas ni, okay, here. Okay, yang ini dia punya objek. Yang di bawah ni dia punya image. So, cara macam mana kita nak describe the reflection, first kena dapatkan dulu the perpendicular line ni. Okay, dapatkan dulu perpendicular line. Okay, cikgu gunakan highlight. Okay, nampak ni dalam example ni dia tunjukkan ada perpendicular line. Setiap point yang ada, okay, dalam objek, awak sambungkan dengan dia punya corresponding point untuk image. Okay, apa maksud cikgu? Okay, point this one, yang di hujung kat bawah tu, okay, sambungkan ke dia punya corresponding image. Okay, corresponding tu yang sepadan. Okay, alright. Kalau untuk hujung this one, okay, yang dia punya corresponding vertex dia this one. Sambungkan supaya awak dapat the perpendicular line. Okay. Kemudian, okay, awak tengok di sini. Okay, sebab kita nak, bila reflection, you have to identify where is the axis of reflection. Okay, so kira kat sini ada berapa? 1, 2, 3, 4. Ada 4 units. The distance daripada objek kepada dia punya corresponding image. Okay, point daripada objek ke corresponding image ada 4 units. Then kita akan divide by 2. Okay, divide by 2. Sebab kita nak cari yang mana yang di tengah. Okay, so 4 divide by 2 is 2. Okay, jadi tadi ada 4 unit, kita akan bahagikan kepada 2.
Okay, kita akan bahagikan kepada 2. So now yang cikgu lukis garisan warna merah, itu ialah dia punya axis of reflection. Okay, alright. So awak tengok solution dia macam mana. Di objek M, okay, sebut tentang objek apa, is reflected in the x-axis. Kenapa dia kata reflected on x-axis? Because line of reflection here ataupun axis of reflection, okay, is on the x-axis. Okay, nanti kita akan tengok example yang lain lagi. Okay, alright. Kita kena dapatkan dulu di mana axis of reflection. Okay, kita tengok next example. Okay, next example macam cikgu sebutkan tadi, kita tengok the corresponding image untuk objek tu. Okay, 1, 2, 3, 4. Okay, 4 units, you divide by 2, maksudnya dia punya, tapi first step, okay, langkah yang pertama, you have to identify the perpendicular line. Okay, dapatkan dulu the perpendicular line between object and image. Okay, mesti dapat garisan yang perpendicular. Okay, alright. So here, dia punya axis of reflection, bila kita divide by 4 divide by 2, kita dapat this line on the y-axis. Ni dia bagi contoh yang mudah sebab dia bagi tepat-tepat on the y-axis. Nanti awak akan dapat example, awak dapat soalan yang jenis macam lain. Contoh nanti kita akan tengok. So here, how to describe, okay, object M is reflected in the y-axis. Okay, awak tengok dua-dua example ni, kita kena name the axis of a reflection. Okay, right. Kena sebut tentang reflected di mana. Okay, kena sebutkan the axis of reflection. Okay, so kena kenal pasti where is the axis of reflection. Okay, alright, next kita akan tengok the learning standard, determine the image. Okay, tadi dia dalam example yang 11.3.2 tadi, okay, dalam example 15 tadi, dia bagi object dan image. Then you identify where is the axis of reflection. But in this example, okay, 11.3.3, determine the image and object under a reflection. Kita tengok example 16, yang ini dia bagi object, kemudian dia bagi axis of reflection. Okay, draw the image of the triangle ABC with a reflection on line LM. Okay, so here dia bagi dia punya this one, dia kata reflection on line LM. Mungkin dia sebut reflection in line ke, okay? Dia bila dia sebut reflect ke mana, okay, dan bagi nama line, okay, this line is the axis of reflection. Okay, axis of reflection. Right. So, kat sini macam mana cara kita nak lukis dia punya image? Okay. Yang pertama tadi, kita kena dapatkan dia punya, okay, kena gala-wala lain. Okay. Dapatkan dia punya perpendicular line. Kalau on the grid paper, mudah. Okay, kalau on grid paper dan line tu vertical and horizontal, senang untuk awak dapatkan dia punya image. Okay, nanti awak akan jumpa soalan yang axis of reflection dia slanting. Dia tak betul horizontal, dia tak betul vertical. So itu susah sikit. Yang ni senang yang ni senang. Awak dapatkan garisan yang perpendicular. Okay, here is garisan yang perpendicular. Okay, dengan axis of reflection. Okay, apa maksud perpendicular? Bila awak ada dekat intersection tu, ada 90 degree. Itu perpendicular. Okay. Alright. Okay, kemudian, okay, yang ni pun sama. Kita dapatkan line yang perpendicular. Okay, setiap point yang ada ataupun setiap vertex yang ada pada objek, kita gariskan dan dapatkan line yang perpendicular dengan axis of reflection. Okay, kemudian tadi dia punya features of reflection kita dah belajar same perpendicular distance. Jadi kita akan tengok this one.
Daripada point B ke axis of reflection 1 unit. Therefore, untuk image B pun dia 1 unit. Okay. Kemudian untuk A, okay, awak tengok untuk A, daripada axis of reflection, kita kira daripada axis of reflection. 1, 2, 3, 4. Okay. So untuk A, kita kena dapatkan 4 unit. Kalau daripada based on this diagram, this example, 4 unit ke kiri. So kita akan ke kanan 4 units. 1, 2, 3, 4. And then baru kita mark untuk point A image. Okay, bila letak point A image ada apostrophe tu. Okay, begitu juga untuk C, kena one by one point tu awak kena transfer. Okay, one by one awak kena transfer. Okay, 1, 2, 3, 4. Okay, so ada 4 units kat sini. So untuk dapatkan dia punya image, yang ini pun 4 units. Okay, 4 units juga. Okay, therefore here is the C image. Okay, kemudian barulah awak gabungkan, join. Okay, join point yang awak dah markkan. Okay, yang dah tanda tadi. Okay, barulah dapat, okay, dia punya image. Okay, ni dia punya ni ada langkah-langkah yang awak kena ikut lah. Okay, cikgu ulang balik. Yang pertama, dapatkan perpendicular line that maksudnya dapatkan line yang intersect dengan axis of reflection, pastikan perpendicular, and then awak reflectkan ikut the same perpendicular distance. Okay. Alright. Dalam textbook pun dia ada tunjukkan, dia sebutkan step-step ni, awak boleh tengok lah. Okay. Tadi cikgu dah explain dah pun. Okay, next. Okay, part yang terakhir untuk reflection ini. Solve problems involve reflections. Okay, look at example 17. Okay, sekarang pukul apa? 10.05 minit. Okay. Example 17, we will look at example 17. In the diagram on the right, M image, okay, M apostrophe tu dia bagi, is the image of M in an axis of reflection. Okay, dia bagi axis of reflection tapi kita tak tahu di mana. Okay, macam example yang tadi disebut, ada sebut line LM. Okay, dalam example yang kita tengok tadi. Tapi in this example 17, dia cuma sebut, okay, okay, in axis of reflection. Dia tak namakan ataupun dia tak bagi tahu di mana axis of reflection tu. Okay. Okay, here kita tengok determine the coordinate P image under the same axis of reflection. Okay, tu yang dia kata problem solving tu. Okay, jadi awak kena fikirkan, okay, di mana dia punya axis of reflection. Okay, cikgu ulang balik. Benda yang sama je sebenarnya cikgu ulang ni. First step, okay, the first step is, okay, kita sambungkan. Okay, kita sambungkan. Okay, kita sambungkan dia punya corresponding vertex tu. Okay, at least dapat 2 lah. Okay, dapat 2 pun tak apa. Tak semestinya semua ni. Okay. Alright, siap mana dia? Okay, cikgu ambil 2 point yang 2 point. Sekejap nak tengok balik. Okay, cikgu tunjuk semualah supaya awak faham. Okay, nampak supaya awak nampak. Okay, cikgu sambungkan. Semua point yang ada pada objek, sambungkan kepada dia punya corresponding point pada image. Okay, alright. Kemudian, apa yang kita buat, macam cikgu tunjuk example tadi lah, kira berapa unit. Okay, here, you kira berapa unit. This one ada 2 unit. So, 2 divided by 2 is 1. So maksudnya, okay, yang ni pun awak tengok 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 divided by 2, 3. Okay, jadi kita lukiskan satu garisan. Okay, lukiskan satu garisan. Alah, tak dapat garisan. Sekejap. Okay, okay, so this one is actually line yang perpendicular. Okay, line yang perpendicular. So here is the axis of reflection.
Okay, axis of reflection. Okay, sekarang ni soalan dia apa? Tengok semula soalan dia. Determine the coordinates. Kita nak tahu kat mana koordinat P. Kita ada punya image P. Okay, so sama. Tadi dah dapat dah dia punya line axis of reflection. Awak tengok berapa unit? 1, 2. Daripada P ke axis of reflection, 2 units. Therefore, kita sambung tambah lagi 2 unit. Okay, kalau kata dia punya distance 3 units, awak tambah lagi 3 units. Okay, therefore kita dapat point P dekat mana? Here is point P image. Okay, bila image letak apostrophe. P image. Therefore, the coordinates kita boleh baca kat situ. The coordinate P image is -3, -1. Okay, okay, itu contoh untuk problem solving. Okay, tengok. Dalam example ni, axis of reflection bukannya on the axis, x axis, tapi dia atas daripada x axis and parallel. Okay. Okay. Tu. Okay, awak tengok kat sini. Dalam solution yang dalam textbook, dekat bagi kat sini, axis of reflection, y equals to 1. Ini yang cikgu nak tunjuk ni. Macam mana nak namakan line? Okay, macam contoh yang awal tadi kita ada ditulis line LM. Tapi ni kita nak namakan axis of reflection tu macam mana? Okay, kalau dia, ni kena dengar betul-betul Ni dengar betul-betul. Kalau, okay, this axis of reflection parallel to x axis. Okay, dengar betul-betul yang cikgu sebut ni. Bila axis of reflection parallel with x axis. Okay, awak tahu parallel tu maksudnya dia selari. Okay. Awak tengok pada yang dia intersect pada y axis tu. Okay, berapa dia punya value yang dia intersect pada y axis. So, kita akan ambil namakan dia sebagai y equals to 1. Okay, let's say katakan cikgu ada satu line axis of reflection kat sini. Contoh, cikgu tunjuk contoh. Okay. So, ini nama dia apa? Line ni nama dia apa? Cuba tulis dekat ruangan chat. Yang cikgu baru lukis tu. Nak namakan dia sebagai apa? Deadline. Tahu ke tak tahu? Guys? Sunyi je. Okay, ya, Movita dah jawab. Y equals to 3. Yes, Triyuneshwa pun dah jawab. Y equals to 3. Okay. Alright. Let's say, okay, katakan, okay, cikgu padam dulu. Yang ni, yang cikgu dah lukis-lukis banyak-banyak ni. Pening sekali. Okay. Kalau awak ada axis of reflection, okay, axis of reflection dekat sini. Yang cikgu lukiskan ni. Okay. Yang parallel to y axis. Okay, dengar betul-betul yang cikgu sebut. Parallel to y axis. Okay, cuba namakan what name of this line. Yang cikgu baru lukis ni. Nama untuk this line, apa dia? Tulis dekat ruangan chat. Ya, betul. Movita. Ya, 3. 3 pun ada jawab. Tapi 3 dia ada tanda soal. X equals to 4. Maksudnya 3 tak yakin ke 3? Okay. So, yang ni, bila dia parallel to y axis, nama this line is x equals to 4. Awak tengok dekat mana dia intersect pada y axis, x axis tu. Okay, let's say cikgu berlukis satu line dekat sini. Katakan here is the axis of reflection. Okay. Nama untuk this line apa dia? Untuk yang cikgu baru lukis ni? Ya. Betul. Haripriya Movita. Okay. X equals to -2. Okay. Alright. Okay. So sudah 10-12 dah. Cikgu rasa tak sempat dah nak masuk untuk rotation. Okay, saat cikgu tengok dulu latihan dalam modul. Cikgu tak sempat nak tengok apa sepatutnya latihan awak buat. Sekejap baru nak tengok. Sebelum tu ada tak nak tanya apa-apa soalan? Daripada awak, ada nak tanya, kod-kod lah ada yang tak jelas, dekat mana awak tak jelas, awak bagi tahu. Ada nak tanya? Tak ada cikgu. Okey, Masya tak ada. Orang lain ada tak? Ada nak tanya? Okey, faham tentang reflection?
Okey ke tentang reflection? Okey, cuba bagi tahu apa step yang paling penting bila nak dapatkan reflection, nak dapatkan image of reflection. Siapa-siapa boleh on mic dan sebut step yang paling penting untuk nak dapatkan image of reflection. Anyone? The perpendicular line. Okay, three. Okay, sebut sekali lagi. To find the image, we need to have the perpendicular line. Yes, to find the image, okay, the first step ataupun yang paling penting, you find the perpendicular line. Okay, perpendicular line dengan apa tu? Trineshwar. Trineshwar. Perpendicular dengan apa? Apa line yang kena perpendicular With tu? object. Objek dengan apa? Image. Sekarang ni awak nak lukis image tapi tak ada image lagi. Nak dapatkan perpendicular line tu macam mana? Anyone? Yang lain-lain? Boleh respons? The axis of reflection. Yes, betul. Trineshwar. Tahniah. Okay, tahniah. Okay. Awak the first step untuk nak lukis dia punya image, okay, dapatkan dulu perpendicular line with the daripada objek ke axis of reflection. Okay. Alright, itu stepnya. Okay, actually banyak lagi soalan yang cikgu boleh tanya tu. Sekejap cikgu baru nak tengok ni yang mana dia. Okay, so dalam modul awak boleh check dalam modul tuntas. Okay, page 113 untuk reflection sampai kat mana? Memang banyak sikit lah. Okay, sampai page 116. Okay, okay, tak apa, buat pelan-pelan. Okay, yang penting awak faham. Kalau tak faham, tanya. Okay, cikgu ucapkan tahniah lah. Ada yang duk tanya-tanya cikgu secara personal tu. Okay, maksudnya awak minat untuk dengan matematik dan awak usaha untuk kuasai. Okay, so cikgu ulang semula latihan yang awak perlu buat. Memang banyak. Okay, tapi tak apa, awak take time. Okay, buat pelan-pelan. Okay, page 113 sampai page 116. Okay, ada nak tanya apa-apa? Latihan ni okay, kita ada kelas pula hari Khamis. Okay, sebaik-baiknya lengkapkan sebelum hari Khamis lah. Okay, kalau tak sempat tak apa, cikgu bagi extend sikit masa untuk awak lengkapkan. Asalkan awak buat dan hantar. Okay, so kalau Cikgu. ya. Muka surat berapa tu tadi aja? Okay, muka surat berapa? Cikgu kena buka balik. Muka surat 113. Sekejap tengok balik 113, 113 until page 116. 113 sampai 116. Okay. Ya, betul Trineshwar. Okay, thank you Trineshwar respon dekat chat. Okay, supaya orang lain pun take note. 113 until 116. Okay, any other questions? Ada masalah? Tak ada. Okay, Dinesha okay? Okay, teacher. Farish masuk tak? Tak okay, tak apa. Okay, so itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih semua atas komitmen awak semua. Okay, jadi kekalkan awak punya momentum, kekal aktif. Okay, still motivated. Okay, itu sahaja. Bye. Assalamualaikum. Terima kasih cikgu. Ya, Thank you. sama-sama. Terima kasih Ya. cikgu. Okay, sama-sama. You're welcome. Anis Najwa, Harin, Lisha. Siapa lagi dah naik nama kat atas? Thank you, teacher. Leong. Bye. Yeah, you're welcome. Yeah, you're welcome.